Hai Assalamualaikum, bertemu lagi kita dalam Bycam Studio Informasi bola sepak terbaik untuk anda Jadi telah tamatnya saingan AFC Cup Pada tahun ini yang telah menyaksikan pasukan Al-Sib telah menjadi juara Dan juga saingan SCL pula akan bersambung pada tahun hadapan Jadi untuk video kali ini aku nak bersembang mengenai Top 6 Ranking Pertandingan Klub Asia pada tahun 2022 Harus diingat Aku buat video ni pada tahun 2022 sahaja Bukan secara keseluruhan Jadi untuk pengetahuan semua Malaysia telah mencipta sejarah Telah mencipta satu fenomena Pada tahun ini Sebab apa? Korang kena tengok video ni sampai habis Jadi siapa top seed tersebut? Let's cut this video Keenam Arab Saudi dengan 13.950 mata Jadi pada tahun ini Arab Saudi telah diwakili oleh 4 kelab Iaitu Al-Shabaab Al-Hilal Al-Faisli dan juga Al-Tawun yang semuanya bermain dalam saingan SEL Jadi pasukan Al-Shabab memberi pulangan mata yang paling banyak iaitu 19 mata Yang kedua Al-Hilal dengan 16 mata Dan juga Al-Faisli dengan 12 mata Dan yang terakhir adalah pasukan Al-Tawun dengan 7.45 mata termasuk 0.45 mata dalam aksi kelayakan Jadi secara keseluruhan Arab Saudi berada dalam kedudukan pertama Asia Kelima adalah Hong Kong dengan 15.56 mata. Jadi Hong Kong telah diwakili oleh 3 kelab iaitu Kichel yang bermain dalam saingan ACL dan juga Aston dan juga Liman yang bermain dalam saingan AFC Cup. Jadi pasukan Kichel telah memberikan 11.56 mata, pasukan Aston telah memberikan 5.4 mata dan juga pasukan Liman telah memberikan 2.22 mata termasuk 0.2 dalam aksi kelayakan. Jadi secara keseluruhan Hong Kong berada di kedudukan ke-6 Asia ketika ini Yang keempat adalah Korea Selatan dengan 15.800 mata Jadi Korea Selatan telah diwakili oleh 4 kelab iaitu Jeonbuk Hyundai Motors, Daegu, Ulsan Hyundai, pasukan yang tewas kepada pasukan JDT dan juga Geonam Dragon yang mana mereka ni semua bermain dalam saingan ACL. Jadi pasukan Jeonbuk memberikan mata paling banyak untuk Korea Selatan dengan 25 mata. Yang kedua adalah Daegu dengan 16 mata dalam peringkat kepulan dan juga peringkat kalah mati dan 0.45 mata dalam aksi kelayakan. Yang ketiga adalah Ulsan Hyundai dengan 10.6 mata termasuk 0.6 mata dalam aksi kelayakan dan yang terakhir adalah Jonam Dragon dengan 8.00 mata. Jadi secara keseluruhan Korea Selatan berada di kedudukan ketiga Asia ketika ini. Yang ketiga adalah Jepun dengan 19.088 mata Jadi pada tahun ini juga Jepun telah diwakili oleh 4 kelab yang semuanya bermain dalam saingan SCL jadi kelab-kelab tersebut yang pertama adalah Urawa Reds, yang kedua adalah Whistle Kobe, yang ketiga adalah Yokohama Marinos dan kelab yang keempat adalah kelab yang bertemu dengan pasukan JDT dalam saingan SCL pada tahun ini iaitu Kawasaki Frontale. Jadi pasukan Urawa Reds telah memberi mata yang paling banyak untuk Jepun dengan 29 mata. Yang kedua adalah Whistle Kobe dengan 17.95 mata termasuk 0.6 mata dalam aksi pusingan kelayakan. Yang ketiga adalah Yokohama dengan 16 mata dan yang terakhir adalah Kawasaki Frontale dengan 11 mata. Jadi secara keseluruhan Jepun telah berada di kedudukan kedua Asia ketika ini. Yang kedua adalah Uzbekistan dengan 19.970 mata. Jadi negara Uzbekistan telah diwakili oleh 3 kelab pada tahun ini iaitu Nasaf dan juga Patako yang bermain dalam saingan SCL dan juga Sogdiana yang tewas kepada pasukan KL City yang bermain dalam AFC Cup jadi pasukan Nasaf telah memberikan 12 mata dan juga 0.6 mata dalam pusingan kelayakan ACL. yang kedua adalah Sogdiana dengan 10.37 mata dan yang terakhir adalah Pak Tako dengan 6.00 mata jadi secara keseluruhan pasukan Uzbekistan sekarang berada di kedudukan keempat Asia jadi yang pertama adalah percaya atau tak percaya aku bagi tepukan dulu jadi yang pertama adalah Malaysia dengan 23.3 kosong kosong mata Nampaknya jauh kita meninggalkan Jepun dan juga Korea Selatan Jadi seperti mana yang kita tahu pasukan Malaysia diwakili oleh JDT, City dan juga pasukan Kedah Jadi dengan prestasi yang cukup baik oleh pasukan JDT Dengan 4 kemenangan, 1 seri dan juga 2 kekalahan Mereka telah memungut 16 mata dan KL City kejayaan mereka layak sehingga ke final mereka telah memberikan 10 poin empat mata dan yang terakhir pasukan Kedah juga memberikan mata untuk Malaysia iaitu 3 poin enam mata jadi macam mana pengiraan Malaysia ni boleh dapat 23.300 mata jadi untuk Malaysia ni aku buatlah pengiraan sedikit jadi total mata pasukan KL City dan juga Kedah which kita dapat 14.6 mata 14.6 mata tu dibahagi dengan 2 dapatlah 7.3 mata 7.3 mata tu kita tambah dengan mata JDT iaitu 16 mata dapatlah 23.300 mata sehingga menyaksikan sejarah tercipta Malaysia berada di kedudukan pertama ranking dalam pada tahun 2022 ini jadi secara keseluruhan Malaysia berada di kedudukan ke-8 Asia jadi tanya kepada pasukan JDT, KL City dan juga Kedah yang telah berjaya mengharumkan nama Malaysia di Persada Asia. Jadi itu sajalah video aku untuk kali ini. Aku lain. Assalamualaikum.